Berikutan penangguhan perlawanan kali kedua aksi kumpulan B Piala Malaysia antara PKNP FC bertemu PJ City. Kelab dari Perak itu akan menuntut penjelasan daripada Liga Bola Sepak Malaysia MFL berhubung penangguhan berkenaan. Kedua-dua pasukan dijadual bertemu pada Selasa lepas di Stadium Majlis Pembandaran Manjung namun ditunda kepada semalam sebelum dijadualkan semula esok di laman yang sama. Pengendali PKNP FC Abu Bakar Fazim berkata pihaknya menerima arahan penangguhan perlawanan semalam dalam tempoh kurang 24 jam sebelum sepak mula berlangsung tanpa sebarang perbincangan khusus. Bagi penangguhan kali pertama, katanya, surat penangguhan yang dijadual 17 September lepas telah diterima dan pihaknya faham dengan situasi pihak lawan. Namun surat penangguhan perlawanan semalam tidak sampai 24 jam dan pasukan mereka telah berada di Stadium Perbandaran Manjung. Apa yang mengecewakan Abu Bakar, menerusi surat penangguhan pertama sebelum ini, MFL memaklumkan bahawa tiada lagi penangguhan untuk kali kedua. MFL mengumumkan perlawanan antara kedua-dua pasukan semalam ditunda sehingga esok selepas menerima permohonan daripada PJ City kerana sebahagian besar pemain dan pegawai skuad The Phoenix itu dijangkiti wabak influenza B.